Jabatan Kemajuan Orang Asli Jakua Pahang menganjurkan program peningkatan profesionalisme pemimpin masyarakat orang asli bagi memberi pendedahan kepada Tok Batin dan Majlis Pengurusan Komuniti Kampung Orang Asli MPKKOA ke arah pengurusan tersusun. Timbalan Ketua Pengarah Jabatan Kemajuan Orang Asli Jakua, Saiful Zahlan Muhammad Azmi berkata, antara pengisiannya mengenai tata cara pengurusan kewangan. Jadi mungkin kita dengan pertukaran pengetahuan, pendedahan kepada apa yang telah dibuat di negeri-negeri lain itu diharapkan membuka minda dan juga boleh kita ambil mana-mana yang terbaik untuk dilaksanakan di negeri Pahang, untuk dilaksanakan di negeri Pahang mengikut acuan dan kesesuaian suku kaum itu sendiri. Pada perkembangan lain, Jakua juga dalam usaha untuk membukukan prosedur operasi standard SOP mengikut adat dan suku kaum orang asli di negara ini sebagai rujukan. Beliau ditemui pada program peningkatan profesionalisme pemimpin masyarakat orang asli negeri Pahang 2019 di Kuantan. Turut hadir pengarah Jakua Pahang, Johari Alwi.